tajuk kami Globalisasi Barat Implikasinya terhadap tamadun Islam dan tamadun Asia Jadi anda ingin tahu apa itu globalisasi barat? Mari ikut saya Selam muncul di semenanjung Arab pada kurun ke-7 Masihi apabila Nabi Muhammad SAW mendapat wahyu daripada Allah SWT Selepas wafatnya Nabi Muhammad SAW, kerajaan Islam berkembang sejauh lautan Atlantik, di barat dan Asia Tengah di timur. Tamadun Asia seperti Tamadun China telah lama wujud di lembah sungai Huangho sekitar 500 sebelum Masihi yang terkenal dengan kemahiran dalam pelbagai aspek seperti falsafah, sains teknologi dan sebagainya. Manakala Tamadun India dikatakan bermula di sekitar Mohenjo-Daro di Harappa sekitar lembah sungai Indus Tambahan pula, tamadun Melayu telah lama bertapak di Asia Tenggara sejak zaman Paleolitik yang berteraskan agama Islam. Tamadun-tamadun berikut mementingkan dari pelbagai aspek seperti kerohanian dan kemedaan. Namun akibat campur tangan negara barat telah merubah struktur dalam pelbagai aspek tamadun Islam dan tamadun Asia. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Islam telah melahirkan antara tamadun manusia yang paling terunggul di dunia Ilmuan serta cendih kawan seperti Ibn Sina, Avicenna, Ibn Rushdie, Averroes dan al khwarizmi telah mengukir nama dalam mencipta dan mengubah tamadun sains, pembangunan, peradaban Namun begitu, ramai yang tidak mengetahui apakah erti di sebalik perkataan tamadun. Oleh itu, marilah kita sama-sama rungkaikan. Perbincangan tamadun dan ketamadunan oleh para sarjana tamadun banyak bertitik tolak daripada perbincangan istilah. Terdapat beberapa istilah yang dikaitkan dengan tamadun. Antara istilah yang sering digunakan ialah civilization dalam bahasa Inggeris, tamadun dan peradaban dalam bahasa Melayu, madana, umran dan hadarah dalam bahasa Arab, setiap istilah ini mempunyai maksud dan tafsirannya tersendiri. Peristilahan ini memberi kesan kepada definisi temadun. Selain ini, definisi temadun juga berbeza antara seorang sarjana dengan sarjana yang lain kerana mereka memberi tafsiran temadun berdasarkan disiplin ilmu masing-masing. Islam telah diakui sebagai mangkin kepada zaman pembaharuan ataupun lebih dikenali sebagai renaissance di Eropah yang akhirnya melahirkan satu tamadun yang gemilang di sana. Bangsa Barat khasnya Eropah telah mengambil inisiatif besar menterjemah malah mempelajari berbagai jenis ilmu dari dunia Islam Sepanyol dan lain-lain wilayah di Timur Tengah. Ilmu-ilmu yang diterjemah itu melewati ilmu-ilmu falsafa, perubatan, astronomi, matematik, logik, akhlak, kimia dan algebra. Lahir universiti-universiti Naples, Bologna, Universiti Paris, Oxford dan Kong, akhirnya Eropah berjaya melepasi zaman kelam meluncur menuju zaman pembaharuan. Ilmu-ilmu dari dunia Islam telah membawa kejayaan kepada bangsa Eropah kehebatan tamadun Islam telah mengubah arah kegelapan tamadun Barat menjadi sebuah tamadun yang hebat hingga ke hari ini. Kajian demi kajian dibuat terhadap tamadun Islam telah melahirkan banyak ahli fikir Eropah. Secara kasarnya, tamadun Islam lebih mementingkan akhlak keperibadian mulia setiap insan tanpa membezakan setiap bangsa. Namun tamadun barat lebih mementingkan kepada keuntungan atau lebih tepat materialistik atau kebendaan. Walaupun soal akhlak insan terbiar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini bersama saya dalam merungkaikan Apa itu Tamadun Asia Korang tahu tak apa itu Tamadun Asia Ok, mari kita rungkaikan bersama Tamadun Asia terdiri daripada tiga Iaitu Tamadun India, Tamadun Melayu dan Tamadun Cina Nak tahu yang lebih lanjut? Mari ikut saya Tamadun yang pertama ialah tamadun Melayu. Tamadun Melayu dibentuk oleh masyarakat Melayu yang berada di wilayah Asia Tenggara. Pertubuhan tamadun Melayu itu sendiri bermula dari kemunculan Kesultanan Melayu Melaka yang berteraskan Islam. Dua perkara yang membangun tamadun Melayu ialah bahasa Melayu iaitu bahasa rasmi kita dan agama Islam iaitu agama rasmi kita. Tamadun yang seterusnya ialah tamadun India. Tamadun India ini bermula di benua India dan berpusat di lembah Sungai Indus. Perkembangannya meliputi aspek agama, falsafah dan budaya. Terdapat dua konsep dan takrif tamadun India iaitu Indo-Arya yang berpusat di utara India dan Dravida berpusat di selatan. Tamadun India mengamalkan masyarakat dan budaya iaitu sistem keluarga ashrama dharma, puru sarta dan juga sistem kasta. Tamadun yang terakhir ialah tamadun Cina. Tamadun Cina merupakan tamadun yang tertua dan berkesinambungan di Malaysia. Tamadun ini juga tidak diserap oleh tamadun yang lain. Ini bermakna tamadun ini tidak terpengaruh dengan tamadun yang lain dan berdiri dengan sendirinya. Bangsa Cina terdiri daripada lima gabungan kaum besar yang dikenali Zhonghua Minzu iaitu bangsa Tionghoa. Kesan positif globalisasi barat terhadap tamadun Islam dan tamadun Asia. Seperti yang kita sedia maklum, pengaruh globalisasi barat amat mudah diserap Salah satu penyebab globalisasi barat mudah diserap ke negara-negara di kawasan tamadun Asia adalah kerana sejarah penjajahan yang lama ke atas negara-negara di Asia. Kesan daripada penjajahan tersebut memberi implikasi besar terhadap perkembangan negara tersebut daripada hal ekonomi sehingga ke hal politik. Selain itu, politik juga tidak terkecuali daripada menjadi satu aspek kuasa yang dimonopoli oleh Barat yang diketuai oleh Amerika Syarikat kerana ianya merupakan salah satu negara yang mempunyai delegasi ketenteraan yang mantap. Sosial Dari segi sosial, ianya merupakan salah satu cabang utama dalam penyebaran globalisasi dan hegemoni Barat media gergasi dunia semestinya dikawal dan didominasi oleh negara barat. Proses globalisasi dikatakan membawa perubahan yang sangat besar kepada budaya perniagaan dan perdagangan dalam tamadun Asia. eks globalisasi membawa banyak kesan-kesan yang baik yang telah memperkayakan kehidupan manusia khususnya kepada masyarakat Malaysia. Di sini kita dapat lihat di mana kerajaan Malaysia memberi keutamaan kepada globalisasi maklumat dan ilmu dan globalisasi saintifik serta teknologi. Kesungguhan kerajaan dalam menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara yang membangun dalam era globalisasi jelas kelihatan pada berbagai-bagai bentuk wacana di peringkat nasional dan di peringkat antarabangsa. Yang menguasai wacana globalisasi di peringkat dunia ialah pandangan dan perspektif barat. Kita perlu mengetengahkan perspektif Islam dan perspektif dunia Asia di peringkat antarabangsa secara lebih berkesan supaya masyarakat dunia berpeluang membandingkan antara satu perspektif dengan perspektif yang lain secara adil dan saksama. Gelombang globalisasi adalah yang terbesar dan terkuat pernah melanda dunia. Yang baik kita jadikan teladan, yang buruk kita jadikan sempadan. Sekian daripada kami. Wabarakatuh. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.